Acara kesusasteraan yang membicarakan pelbagai topik termasuk puisi perlu diketengahkan sebagai produk pelancongan. Menteri Pelancongan, Sidang Budaya, MOTEC, Dato' Sri Nasir Shukri berkata acara tersebut bukan sahaja menjadi manfaat kepada masyarakat tempatan, malah pelancong luar seperti di negara lain. Acara kesusasteraan yang membicarakan pelbagai topik termasuk puisi boleh juga dijadikan sebagai wacana intelektual bagi mempertabatkan pendidikan kesusasteraan di negara kita. Di samping itu, puisi boleh mencetuskan nilai murni dan jati diri, memupuk kecintaan kepada negara, mengeratkan perpaduan bangsa dan kehidupan harmoni serta mengangkat martabat bahasa kebangsaan kita. Beliau berkata demikian dalam ucapannya pada Majlis Sambutan Hari Puisi Malaysia 2022 di Ibu Negara. Teks ucapan beliau dibacakan Ketua Setiausaha MOTEC, Dato' Saraya Arbi. Tambah Dato' Sri Nasir, MOTEC menyokong penuh segala usaha dalam mengangkat martabat bahasa, seni, sastra dan budaya bangsa ke tahap yang lebih tinggi melalui penganjuran program-program berfaedah. Tanggal 13 Jun setiap tahun telah diisytiharkan sebagai Hari Puisi Malaysia HPM yang meraikan bukan sahaja golongan pemuisi tanah air tetapi semua golongan masyarakat.